Hehe, yang udah pintar manjat. Ya, tarik nih. Ini boleh kata nenek. Enggak. Enggak ale susu. Ah, itu tuh yang betul betul. Coba, tua. Mana mana? Mana yang isi, mana? Wah, berapa tangkai jambu wow? Tiga tangkai. Tanya tulis bu. Qué lila. Wanya soto le coin walancha. Putio jan soto me loda loda. Bien ni, o beginya. Abin. Abin. O begi. Ha. Ha. Oke, belajar manjat nih ye. Iya. Yang semangat. Dapat yang bayi. Tengoklah nama bayi tua-tua main lapak. Nah, ya.